Kada mu ne bojda se kada mu betul awal yang sampai nol, mesti dah. Sudah dah. Dah betul. Dah kerja awal ura awal, awal ura awal dah sebar. Dah kerja awal. Dah kerja. Jadi masuk mana? Ya, jadi masuk mana? Jadi tiap dia tuh nak kau. Jadi tak kerja tuh dia kau nak kau. Jadi dah. Jadi dah. Kau tuh mustahil. Wah. Dah beri you. Nunggu salah wah wajib. Aku dah betul banyak. Masa. Thank you.